Assalamualaikum, selamat sejahtera and welcome back to my channel. Jadi sekian lama kita tak borak pasal makanan ikan laga. Jadi pada video kali ni saya akan membincangkan mengenai satu makanan ikan laga yang diberi nama jentik-jentik atau ada orang panggil jentik. Ikutlah, saya panggil jentik-jentik. Jadi apa itu sebenarnya jentik-jentik? Jentik-jentik tu kepada yang tak tahu, tapi rasanya semua orang tahu. Jentik-jentik ni adalah anak kepada nyamuk. Jadi ini adalah satu makanan antara yang paling favourite lah untuk ikan laga. Jadi pada video kali ini kita akan mempelajari sedikit mengenai makanan ikan laga ini dari segi fakta menarik, lagi khasiat ikan untuk ikan laga, dan juga cara untuk kita simpan jentik-jentik. Sebenarnya makanan ikan laga ni, jentik-jentik ni adalah satu makanan yang sangat susah penjagaan dia, sebab kita kena simpan elok-elok. Kalau tak, silap-silap boleh kena saman. Nak tahu kenapa? Jom kita tengok. Okay guys, pertama sekali, jentik-jentik ni adalah antara makanan ikan laga yang paling tinggi kandungan protein. Sebab apa? Sebab biasanya orang yang nak breed ikan laga akan cari jentik-jentik, sebab dia nak pump telur ikan laga betina. Jadi jentik-jentik ni akan menyebabkan telur ikan laga betina menjadi banyak. Sebab itulah makanan ni agak penting lagi-lagi untuk kita breeding. Tapi saya ada satu fakta menarik mengenai jentik-jentik ni yang saya jumpa di Instagram Gum Beta. So jom kita tengok. Baik, ini adalah gambar yang dipetik daripada Instagram Gum Beta. Jadi ini adalah Instagram yang pemiliknya orang Indonesia. Dia selalu berkongsikan perkara-perkara dan fakta-fakta yang menarik mengenai ikan laga and benda yang terlibat lah, macam pemakanan, breeding dan sebagainya. Jadi kat sini dia ada bagi tahu fakta mengenai jentik-jentik. Dia bagi tahu kat situ jentik nyamuk. Korang boleh baca sendiri fakta-fakta yang menarik dekat situ, seperti peratusan lemak, peratusan protein dan sebagainya. Jadi dia juga ada bagi tahu yang jentik-jentik ni adalah berbahaya sekiranya kita kerap bagi dekat ikan kita, sebab boleh menyebabkan sisik nenas atau lebih, dikenali sebagai dropsy. Jadi kalau korang nak bagi ikan korang makan jentik-jentik tu, boleh, tapi berpada-pada ya. Okay guys, jadi jentik-jentik ni sebenarnya senang untuk kita dapat, senang untuk kita peroleh, sebab dekat mana-mana sekalipun, asalkan ada air yang bertakuk, akan ada nyamuk yang menghasilkan jentik-jentik. Jadi jentik-jentik ni, menyimpan jentik-jentik ni boleh jadi satu kesalahan. Lagi-lagi kalau orang kesihatan tu datang kan, dia nampak je air bertakung ke apa, kita boleh kena saman, boleh kena denda. Jadi nak simpan jentik-jentik untuk kegunaan nak pump saiz telur ikan ke, nak bagi makan dekat ikan ke, kita kena simpan dengan elok, dan orang kata apa, supaya nyamuk tak membiak lah. Jadi pada video kali ni saya akan tunjuk kat korang cara saya simpan jentik-jentik agar nyamuk tidak terlepas. So jom kita tengok guys. Jadi ni adalah bekas Royal Blue yang saya tak buang-buang lagi air dia. Jadi macam yang korang boleh nampak, agak kotor dan ada jentik-jentik. Korang nampak jentik-jentik yang gerak-gerak tu, agak banyak guys. Saya agak busy sebab online class, lepas tu ada kelas memandu, tak settle-settle lagi. Jadinya agak busy sikit, saya tak sempat. Hari ni saya nak tukar air, jadi alang-alang tu saya tengok ni tak dibuang lagi, and kita tengok ada banyak jentik-jentik. Jadi hari ni kita akan belajar cara-cara untuk simpan jentik-jentik. Korang tengok tu, banyak gila. Okay, so basically alat yang kita perlukan adalah senang saja, sauk dan juga ni plastik. Dua sahaja barang yang kita pakai lah. Nampak tau. So yang pertama sekali kita akan sauk jentik-jentik dulu. Okay, so cara sauk dia biasa saja lah, straight saja. Korang tengok, sekali sauk kita dapat dekat 4-5 ekor.
Agak banyak agak ni. Okey, seterusnya apa yang perlu kita buat? Kita akan gunakan dropper dan masukkan dalam plastik. Okey, so jentik-jentik yang ada dalam ni kita akan gunakan dropper dan ambil dia punya jentik. Contoh dalam ni lah, kita dah masukkan dalam dropper. So apa yang perlu kita buat seterusnya adalah kita ambil plastik yang saya sebutkan tadi, masukkan dalam plastik ni. Nak tambah sikit air pun boleh, tambahkan sedikit air. Jadi kita akan biarkan jentik-jentik dalam ni. Itu sahaja. Jadi kita akan masukkan ke semua jentik-jentik dalam ni. Okay guys, jadi sebenarnya saya nak buat konten mengenai jentik-jentik ni adalah sebenarnya pada video yang lepas yang saya breed ikan tu, ikan betina tu saya tak pump tau. Jadi alang-alang tu saya nak tunjuk kat korang makanan yang boleh kita gunakan untuk pump telur ikan laga betina. Jadi kita akan pump menggunakan jentik-jentik. Ni sekadar contoh lah cara simpan jentik-jentik. Manalah tahu kan korang punya parent ke, korang punya ahli keluarga yang bising kita simpan jentik-jentik ni nanti jadi nyamuk lah apalah. Jadi kaedah ni sebenarnya sangat-sangat selamat lah. InsyaAllah kita dapat dijauhkan daripada denggi. Okey, sebenarnya kalau korang nampak tu saya dah tak pakai dropper, saya pakai sauk BBS tu. Kalau ada banyak lambat kita pakai dropper, so kita terus ambil pakai sauk je lah. Masukkan ke dalam plastik. Jadi memang saya busy sangat, tak sempat nak buang air royal blue ni. Saya intai hari-hari ada tak jentik-jentik. Tengok hari ni ada pula jentik-jentik. So terus saya buat video untuk orang kata pump ikan laga betina. Jadi korang boleh cubalah kaedah ni. InsyaAllah pemakanan ikan laga korang tu orang kata tinggi kandungan protein. Bolehlah dia memproses banyak lagi telur. So saya tinggal nak clearkan sahaja yang ada dalam kotak ice box ni. Agak banyak tau. Tengok. Jadi selepas siap, saya pindahkan ke semua ke dalam plastik. Jadi plastik itu akan diikat supaya bila hasilnya nyamuk nanti, bila kita dah tak pakai, tak adalah dia terlepas ke persekitaran. Baik, kebiasaannya jentik-jentik ni kita bukanlah bila kita dah ada banyak tu kita takkan bagi semua dekat ikan kan. Mati ikan makan nanti banyak sangat. Jadi sebab itulah saya tunjukkan cara penyimpanan supaya dia tak terlepas lah. Jadi jom kita tengok apa jadi bila nyamuk dah terhasil. Okay guys, macam yang korang nampak, saya dah biarkan selama beberapa hari dan korang boleh nampak situ dah ada yang dah jadi nyamuk. Jadi kalau korang ada banyak jentik-jentik yang korang tak boleh nak habiskan, korang boleh simpan macam ni. Jadi nyamuk tu tak boleh keluar. So bila kita nak pakai jentik-jentik yang ada dalam ni, cara yang paling mudah dia adalah jangan kita buka terus, nanti nyamuk tu terbang. So kita akan terbalikkan lah. Kita akan terbalikkan saja macam ni. Buka balik. Tengok, nyamuk tu dia dah lemah lah. Buat je lagi sampai dia mati. So nyamuk tu pun kita boleh bagi dekat ikan juga sebenarnya. Nampak mudah kan? Jadi tak adalah kita punya rumah ni banyak nyamuk. Nampak je duduk terbalik kan je. Dia boleh naik atas geng. Sangat-sangat laju. Okay guys, jadi saya harap pada video kali ni sedikit sebanyak membantu korang untuk bagi ikan korang makan makanan yang sedap, seperti jentik-jentik. Janganlah kita membiak-biakkan nyamuk. Jadi korang boleh guna kaedah saya. Sebab apa? Saya zaman sekolah dulu squad denggi. So don't forget to like, share and subscribe my channel. InsyaAllah kita akan jumpa pada masa akan datang dengan konten-konten yang menarik, dengan perkongsian yang bermanfaat. InsyaAllah hanya di channel Luqman Jazid. Assalamualaikum, bye, see you next video. Yang tengok video saya sampai habis, saya ada satu pantun untuk korang. Cuaca panas, minum selasih. Korang
Terima kasih. Jumpa lagi pada video akan datang. Assalamualaikum.